Tak nih bang. Mantap tak bandel pek. Lawa bandel eh. Tapi apa kata kita try pakai bandel ni? Kita main trading. Jom. Kita main trading lah. Kita main combat zone. Sedap tak sedap? Anjir. Auto turu bang. Wuih, gila lah. Aduh, kenapa dengan lag ni bang? Anjay. Wah, ni gila bang man. Dia eagle le one tap. Double kill lah. Ni apa? Waduh. Jangan lupa subscribe. Baik, assalamualaikum.